isu Felda yang terbaru. Felda. Sehinggakan suara keadilan diharamkan. Bukan kerana kita tak ada permit. Suara keadilan, kita dah mohon perbaharui permit pada 11 Mac yang lalu. KDN tak ambil peduli, tidak teliti permohonan kita, diamkan. Sehingga tajuk suara keadilan Felda bankrupt. Marah pemimpin UMNO. Ini fitnah. Hishamuddin pun, ketua puteri UMNO, marah, tutup. Takut apa? Ini isu yang dibangkitkan dalam parlimen. Kalau kamu anak jantan, jawab dalam parlimen. Tidak. Dia guna mahkamah. Dia guna polis. Guna pendakwa raya untuk menghalang penerbitan suara keadilan. Apa takut? Kalau saudara tengok tulisan beberapa pimpinan dan pengurusan, termasuk Dr. Tan, bekas timbalan menteri, yang pernah menjaga Felda. Apa Dr. Tan beritahu? Pada tahun 2001, aset Felda bernilai 7 bilion ringgit. Wang tunai simpanan Felda 4.5 bilion ringgit. Hari ini, wang tunai Felda merudum kepada 200 juta ringgit. Apakah itu bukan bankrupt? Mengapa takut? Kalau benar jawab dalam parlimen tidak. Nak saman, tak apa, kita sudah bersedia. Malahan, hanya beberapa hari yang lalu, kita dapat maklumat yang cukup terperinci. Details account Felda. Maka saya tunggu, keadilan tunggu, Pakatan Rakyat tunggu. Mari kita bertembung di mahkamah. Kita akan londehkan siapa sebenarnya UMNO dan Barisan Nasional. Felda Sungai Buaya dalam pilihan raya kecil Ulu Selangor, janji apa? Ini Perdana Menteri yang paling korup, babak rasuah, turun di Ulu Selangor beritahu, tuan-tuan peneroka Felda Sungai Buaya, ambil 50,000. Bertepuk peneroka Felda. Tapi dia kata ambil 1,000 dulu. Bila Abang Kamal menang hari Ahad, hari Isnin saya bagi 49,000. Saya masuk dalam akaun tabung haji. Tuan-tuan tahu, sampai malam ini 49,000 sudah lesap. Seorang pun tak dapat. Siapa berjanji? Perdana Menteri. Dan maklumat yang kita dapat, Perdana Menteri berani berjanji 50,000 itu kerana apa? Kerana itulah pengakuan yang diberikan oleh Tan Sri Vincent Tan. Tauke judi yang dijanjikan, lesen judi, akhirnya kerana Pakatan Rakyat Bangun, Rakyat Bangun menentang, lesen ini terpaksa ditarik balik. Akhirnya 50,000 ini tidak kesampaian di kalangan peneroka Felda. Pergi pula ke Sibu, Najib, you help me, I help you. Terang-terang rasuah. Kamu tolong aku, aku tolong kamu. Kita buat laporan pada SPRM. SPRM kata, itu bukan rasuah, itu kenyataan Perdana Menteri. Kalau itu bukan rasuah, apa lagi? Tetapi Alhamdulillah. Sebab itu saya tak bimbang. Mereka boleh saman. Keadilan sudah bersedia. Dokumen kita lengkap. Ayuh pergi mahkamah segera. Tetapkan tarikh. Kita bongkarkan sebelum pilihan raya supaya peneroka Felda akan kenal siapa watak UMNO, dan saya yakin kali ini Felda akan sokong Pakatan Rakyat dalam pilihan raya yang akan datang. Mana Ibrahim Ali? Blok L dan M, minyak, jelapang minyak di Sarawak diserah begitu saja kepada Brunei. Tuan-tuan tahu berapa nilai minyak di bawah jelapang blok L dan M? 358 bilion ringgit.
Tidak ada rundingan, tidak ada perbincangan, tidak ada perbahasan dalam parlimen. Nah, ambillah kamu. 2 minggu lepas, dua-dua penyangak dapat datuk daripada Brunei. Satu Abdullah, satu Najib. Kerana apa? Kerana gadai maruah negara. Kerana gadai kedaulatan negara. 350 bilion serah begitu sahaja. Sebelum ini serah tanah KTM kepada Singapura. Juga tidak ada perundingan. Kita desak Najib datang parlimen, terangkan apa ganjaran kepada kerajaan. Dia tak berani datang. Serah begitu saja. Tanah kampung baru. Kampung baru satu-satunya kampung orang Melayu dalam Manda. Tanah ini pun UMNO nak ambil. Kononnya atas nama pembangunan, kita bangunkan kampung baru. Tetapi hanya Melayu kekal 60%, 40% nak serah kepada orang bukan Melayu. Cina pun tak minta. Tapi UMNO ni terlalu baik hati. Ambillah, tak minta tak apa. Ambil 40%. Cina pun terkejut, UMNO begitu baik. Mana Perkasa? Mana senator pelacur-pelacur ini? Mana mereka yang konon nak pertahankan Melayu, ketuanan Melayu? Melayu mana yang kamu pertahankan? Lapangan terbang TUDM Sungai Besi. Satu lagi isu besar. Dr. Rosli ada dalam parlimen. Saya bangun, saya dedahkan semua detail. Airport TUDM Sungai Besi, 400 ekar. Lapangan terbang yang punya sejarah kepada negara kita. Pemimpin-pemimpin awal yang pergi menuntut kemerdekaan balik melalui lapangan terbang ini. Bukan setakat itu, lapangan terbang ini merupakan benteng pertahanan negara dalam bandar. Sekiranya musuh menyerang Kuala Lumpur, inilah satu-satunya benteng pertahanan kita. Yang ini pun diserahkan kepada China. Jolo, anak muda, sahabat karib kepada Rosmah. Tidak ada tender terbuka. Tidak ada perbincangan dengan pegawai-pegawai TDM. Di bawah lapangan terbang ini ada war bunkers. Mungkin sebahagian kita tak tahu, sebahagian kita tahu. Kalau berlaku peperangan, komander yang menerajui kawalan ini tidak perlu pergi ke lapangan terbang kepala batas. Tidak pergi ke Butterworth ataupun ke Kuantan. Cukup mengawal daripada war bunkers di TDM Sungai Besi. Kecanggihan yang luar biasa. Yang ini digadaikan oleh UMNO kepada kroni-kroni mereka. Termasuk kita fahamkan kepada Datin Cindy, isteri kepada Datuk Desmond yang membina pavilion. Datin Cindy, saya sebut dalam parlimen, adalah shopping partner kepada Rosmah. Rakan Rosmah yang sering berlegar di seluruh dunia untuk shopping. Datin Cindy diberikan anugerah ini. Mana Ibrahim Ali? Mana Perkasa? Di mana Noh Omar? Di mana Khertoyo? Di mana senator? Mana mereka? Tetapi kalau masuk kampung, bukan main hebat pejuang Melayu. Pejuang Melayu mana? Kamu tidak ada prinsip. Gadai maruah, gadai negara, gadai kedaulatan.